Hi guys, I'm back. Hari ni kita main spray. Okay guys, lepas tembak chain cleaner, tunggu dalam 3 minit, okay? Okay guys, lepas lulu lantai jangan terlalu ride, okay? Tunggu dalam 30 minit ataupun dah lebih elok malam kita sebelum kita ride tu. Okay guys, selamat mencuba dan jangan lupa like, share dan subscribe di channel kami. Okay guys, selamat mencuba dan jangan lupa subscribe, like, share